muslimin rahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, sembahyang yang kita sembahyang tu bukan benda menyusahkan kita. Tak susah. Sebab apa? Sebab masa kita takbir tu ringan je tangan kita. Allahu akbar, mudah aja. Allah tak pernah takdirkan hang nak takbir, hang kena angkat LC 135 atas kepala hang. Penat juga ustaz. Oh, semayang isyak sekali merangkap pakej semayang jemaat jenazah tu. Mudah-mudah macam anak-anak tahfiz kita boleh lah angkat. Kena dia main 5 siri, 7 siri semua. Tak penat kawan tu. Sekali angkat takbir tu jadi macam mengah, nak kena pam semua, jadi susah. Ada nak takbir kena angkat benar? Tak ada. Allah Akbar biasa je. Semayang berdiri boleh tak? Boleh. Tak boleh semayang berdiri, semayang semayang duduk, semayang lain semayang duduk, semayang tidur, semayang baring, semayang terlentang. Dah tak boleh semayang terlentang, semayang sambil baring tu je semayang. Semayang macam mana? Semayang Allahu Akbar. Masa rukuk angkat kepala sikit, masa sujud angkat kepala lebih sikit. Allahu Akbar, bismillahirrahmanirrahim. Ya, tidur atas-atas semayang tu. Boleh tak? Boleh, tak apa, tak ada masalah. Badan tak boleh angkat, maka apa jadi? Kepala ni tengkok tak boleh bergerak ni. Apa nak buat ni? Kena exceeding lori balak buh kalau putih tang minggu besar tu. Jadi kepala boleh, kepala saja boleh gerak. Boleh semayang tak dengan kepala? Boleh. Badan tak gerak boleh, macam ni je. Allahu Akbar, angkat sikit. Rukuk, sami Allahu liman hamidah, sujud Allahu Akbar, boleh. Kepala pun tak boleh nak semayang. Sebab apa? Sebab dia masuk hospital, ada misi baru jalan tu, duk bancuh Milo 3-in-1, Milo misi baru masuk tu, pandai-pandai ayak krak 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 duk jalan. Sambil duk jalan, sambil duk jalan tu, doktor baru masuk, muka macam ala-ala Pakistan tu muka. Misi kata, wah handsomenya, kaki terkena meja, jatuh Milo panas-panas atas muka Pak Long tu, melompat dia tu, wah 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 wah, lepas balut, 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 apa, mata, tinggal hidung yang nak mendapat. Macam mana nak buat ustaz? Semayang apa? Semayang mata boleh? Macam mana nak semayang mata? Semayang tadi, Allahu Akbar, baca lah, Alhamdulillahirrahmanirrahim, Alhamdulillahirrahmanirrahim, Allahu Akbar, Sami Allah, Sami Allah, Sami Allah, Sami Allah, Sami Allah, Sami Allah, jadi situ-situ je semayang. Mudah boleh, senang saja, tak salah apa. Cuma bagi salam, Assalamualaikum Warahmatullahi, Assalamualaikum Warahmatullahi. Cuma pesan kat kawan sebelah, aku nak semayang ni, nanti dia ingat kita pandang serong kat dia. Assalamualaikum Warahmatullahi. Dia kawan pandang serong kat aku. Tak, aku pun pandang serong kat kan. Aku semayang. Pesan kat misi kot. Nanti misi ingat gatal, sakit-sakit, mengorat orang. Tak, aku semayang. Betul kau tengok belah tepi gitu. Bukan aku buat macam ni kan. Pesan kat dia, dah kalau mata pun tak boleh semayang, nak buat macam mana ustaz? Semayang dengan hati, tasawur, imagine satu manusia yang sedang semayang. Kita bayang di hati kita, Allahu Akbar, Sami Allahu liman hamidah, Allahu Akbar. Baca di hatilah. Subhana rabbil ala wa bihamdi subhana rabbil ala subhana rabbil azim Allahu akbar rabbil fili. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Semua bayang di hati kita. Bayang di hati kita, mudah tak? Mudah je semayang ni. Tak payahlah buat macam ni tengah semayang. Dia tengah semayang dia buat macam tu. Allahu akbar. Awak tangan hang. Aku dengar ustaz tu ceramah. Ni contohlah ngong. Semua nak ikut buat apa? Aku bayang kat apa semua nak ikut, payahlah kata tu. Senang tak? Senang je. Ustaz kalau dengan hati pun tak boleh semayang, dengan hati tak boleh semayang, hang tanam buang dalam kubur dulu. Sebab tak ada faedah. Yang tu yang paling bawah sikit. Benda dia tak semayang lah. Hang lempak. Mudah tak semayang? Mudah, tak ada masalah. Puasa. Hai. Tuan-tuan, saya nak buat puasa. Berapa bulan dalam setahun? Satu bulan sahaja wajib. Berapa bulan enjoy? 11 bulan. Apa hai kalau Allah tukar? 11 bulan tak boleh enjoy? Sebulan je enjoy. Penat lah kita. Penat lah. Allah boleh buat tak? Boleh buat. Tapi Allah tahu lah kita ni cak ayam. Kita ni tak hebat mana. Sebab tu Allah kata, okeylah sebulan puasa cukup lah. Sebulan betul keluar lidah habis asap. Main asap, balik rumah tu ketuk pintu 6:30, lidah keluar cembewak lah. Letih kan? Padahal sahur 4 kali tambah buat teruk kan? Alah, sebulan sekali je puasa, setahun sekali je puasa. Puasa tu pula, pagi saja, malam puasa. Tak puasa. Buka puasa, tengok, murtabak 4 lapis tu. Sini apa makan? Bulan puasa kan? Handuk sini, bulan puasa. Betul? Bulan puasa, dia makan murtabak. Makan, ni, makan. Sampai pergi tahfiz. Ni depan ni, muka handsome ni, macam Iman Nawawi muka. Hang suka makan murtabak bulan puasa? Suka? Ha.
rupanya bukan di Pulau Pinang ya. Semua tempat orang suka makan murtabak, saya kan ya? Sebab apa orang suka murtabak? Mungkin orang silap faham kot. Orang duk ingat Ramadan Al-Mubarak, dia ingat Ramadan Al-Murtabak kot. Mana nampak orang tu juga murtabak. Okey lah, buka puasa makan, lepas puasa makan, pi maghrib sebelum lepas maghrib balik mai tabuh lagi sikit, azan isyak makan lagi, dah banyak kali makan lah. Bulan puasa kita hanya menukar waktu makan, bukan mengurangkan makan. 6 kali makan tak boleh makan, dia claim balik mileage dia semua malam. Malam tak puasa dah, pagi je tu pun sat je, tu pun bermula dengan sahur. Sahur makan macam banyak belahak pukul 3 petang duk bau kari ayam ni. Punya banyak makan. Allah tahu kita lemah. Allah bagi benda yang mudah untuk kita. Zakat bukan ambil beg duit hang bagi terus ke orang miskin. Tak, 2.5% ya. Kad Maybank hang kepala rimau tu hang tak payah bagi kat orang, simpan kat hang. Hang ambil sikit bagi kat dia. Wa fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum. Dalam duit hangpa ada duit orang lain. Ni ambil semua tu orang punya. Tu nama ke hablum minan nas. Allah buat dah. Haji ustaz, haji. Tak pi tak apa, cukup duit pi lah. Bukan mesti duit je. Duit ada tapi tak sihat, kena pi tak? Ayah pi lah, duit tak ada pi buat apa? Tak sihat tak pi buat apa? Duit ada tapi kemampuan nak duit nak pi ada perjalanan selamat, tapi duit nak tinggal kat family tak ada. Tak payah pi. Tak aman perjalanan on the way tang mana Myanmar ke China ke apa ke perang, tak payah pi. Banyak benda mudah. Sebab apa hang rasa agama tu berat untuk diri hang? Sebab hang tak faham agama hang sendiri. Dan hang cuba tak cuba nak ambil faham tentang agama sendiri. Maka muncullah manusia-manusia yang dia kurang jelas tentang agama dia, dan dia rasa agama tu berat untuk dia. Padahal semua benda dalam Islam ni Allah Subhanahu Wa Taala mudahkan untuk kita. Bila kita sendiri teringin nak ambil tahu tentang agama, insya-Allah Allah akan bagi faham tentang agama kita sendiri.